Ya Allah, den nak embedded kali akhir. Hei. Allahu Akbar, dia ipin nak kali akhir rumah. Allahu Akbar, ya Allah. Oh, my, Allahu Akbar, ya Allah. Eh, fai, sonco oite dere, varai boite. Allahu Akbar, rumah sakit darman, hei. Dinai rumah sakalai. Paling naim beres lah makin. Jangan lupa, oi lah. Eh, lawan, dumba ke dia, leh.